makan apa tu? Amin. Tengok Amin makan apa? Oh, lulululul. Ii, suka dia kan? Ah, makan? Yogurt. Oh, makan yogurt. Alah, lagi. Ini first time dia makan yogurt ni. Tak masam ke ni? Amin. Tak masam ke? Dia suka susu. Dia suka susu. Tapi dia susu masam. Oh, lulu, dia punya jilat eh. Tak bisa dia habis comot ni. Mana cawan dah banyak? Kakak ada berapa cawan? Ada satu. Dah? Okay? Banyak air. Air sejuk ke? Air kowe. Nak promo kowe pula. Banyak air. Air kowe lagi nampak minum. Ha. Tadi minum air sejuk. Kowe nak tu kucing pun minum air kowe. Ya. Ha. Kowe kowe dia nak iklan minum air kowe. Dah. Terima kasih. Kowe bang nak lawak dia. Min. Jom mandi, Min. Dia mau mandi.